Bagaimanapun, saksi dimaklumkan tertuduh pertama Samirah Muzaffar tidak bersetuju dengan pelepasan apa-apa insurans daripada Cradle Fund. Sebaliknya, Samirah mencadangkan supaya wang caruman kumpulan wang simpanan pekerja KWSP milik mangsa digunakan untuk membayar hutang. Semasa pemeriksaan semula oleh Timbalan Pendakwa Raya Muhammad Asnawi Abu Hanifah, beliau memaklumkan mangsa mempunyai hutang RM100,000 termasuk hutang kad kredit dan kereta. Tambah Abdul Aziz, apabila Samirah mencadangkan supaya wang caruman KWSP milik mangsa digunakan untuk membayar hutang, beliau mendapati wang itu disekat oleh Samirah dan pengeluarannya perlu mendapat persetujuan daripada tertuduh pertama itu. Samirah katanya hanya menulis surat kepada KWSP untuk memaklumkan penama akaun mangsa adalah Iza, tetapi mangsa mempunyai dua anak lelaki serta mahu pengagihan dibuat mengikut kaedah faraid. Beliau juga turut menafikan dakwaan bahawa beliau ada wasi bagi harta adik. Berikutan beliau sendiri seorang yang muflis selain bukan waris faraid kerana mangsa mempunyai dua anak lelaki. Prosiding di hadapan Hakim Datuk Abdul Rahman Abdul Hakim bersambung 14 Februari tahun depan.